Baiklah, cara gunakan rumus ni ialah kita dah ada rumus ni. Kemudian lepas kita dah sort pada data tadi, delete, pergi dekat rekod tingkatan 4, cek balik bahasa Inggeris 4 Zamrud. Klik highlight dua-dua ni, enter. Kemudian kita lockkan rumus tadi, pada depan nombor letak $, enter. Kemudian copy ke bawah, tarik. Okey, betul lah ada 2 orang. Okey, kita check balik ni rumus dia. Daripada record. Okey, padam. Lepas tu pergi dekat 4 mutiara bahasa Inggeris. Highlight, enter. Kemudian kita lockkan dia di hadapan nombor. Di hadapan nombor 103 dan juga di hadapan nombor 112. Tekan enter. Macam mana nak faham rumus ni? Ni merujuk kepada data nama. Ni cek. Kalau betul sama, dia keluar nombor 1. Kalau kita tak set nombor 1, dia akan keluar nombor 1, 2, 3. Kalau ada 10 data, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terpaksa type balik 1. Tetapi error, kalau dia error je, kita setkan dia jadi kosong. Jadi dapatlah yang kosong macam ni. Okey, itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.